Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah kita akan mulakan kelas pengajian selepas asar, yang mana insyaAllah bersama kita pada petang ini Fadil Dr. Syekh Amin Sa'di daripada Universiti Taibah Madinah Al-Munawwarah akan berkongsi dengan kita sedikit ilmu daripada beliau. Kita minta semua ikhwah-ikhwah yang ada di luar daripada masjid boleh masuk dalam memenuhkan ruang salat. Kita mari duduk depan di sini. Syekh akan bercakap dalam bahasa Arab dan insyaAllah akan diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Kita semua sahabat-sahabat yang ada dekat luar datang penuhkan ruang salat, sama-sama kita dengar isian daripada Fadil Doktor. تفضل يا شيخ سأكون مترجمك إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، نحمد الله عز وجل أن جمعنا في بيت من بيوت الله عز وجل لتدارس العلم ونتواصى به، فإنه خير ما يذكر به المسلم أخاه المسلم. Alhamdulillah kita dapat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah mengumpulkan kita dalam satu rumah daripada rumah Allah dan duduk di dalam majlis ilmu. Wa qad qala Allah Azza wa Jalla fi kitabihi al-karim mumtannan ala ibadihi mubayyan kathiran min ni'amihi Azza wa Jalla ala al-ibad. Qala Allah Azza wa Jalla wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhulumun kaffar. وهذه الآية الكريمة تدل على كثرة نعم الله عز وجل على العباد. Dan sesungguhnya nikmat Allah Subhanahu wa taala ke atas kita sangatlah banyak sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalau kamu nak kira nikmat Allah Subhanahu wa taala, kamu tidak akan dapat menilai menghitungnya, menunjukkan betapa besarnya dan banyaknya nikmat Allah Azza wa Jalla ke atas kita. ومن هذه النعم العظيمة إدراك هذا الشهر الكريم، الشهر المبارك، شهر الخيرات، شهر الحسنات، شهر البركات والنفحات من الله عز وجل العباد. فهذه نعمة عظيمة أدركتها أيها المسلم وحرمها كثير من الناس إما بموت أو غير ذلك من الأمور. Antara nikmat yang Allah bagi kepada kita ialah dapat kita menemui Ramadan. Dan ini adalah nikmat yang besar, nikmat yang agung, nikmat yang bukan semua manusia dapat mengecapinya. Ada orang terhalang daripada Ramadan dengan kematian, ada orang yang tidak sempat bertemu dengan Ramadan. Tapi bila Allah Azza wa Jalla menjadikan kita sempat bertemu dengan Ramadan, dia adalah nikmat yang besar. Idza aradta an ta'rif hadhihi an-ni'mah allati hatta ahli al-Islam, al-kathir min ahli al-Islam قد حرم هذا الخير العظيم. قول النبي عليه الصلاة والسلام كما في صحيح البخاري من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال النبي عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Dan ini adalah sebahagian daripada nikmat yang mana ramai orang daripada Islam sendiri tidak mendapatkannya sebagaimana hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni'matan, dua ni'mat yang manusia tertipu padanya, manusia sering lupa daripadanya, iaitu as-sihhatu wal faragh, kesihatan dan juga masa yang lapang. Wa maghbun ay min al-ghabd annahu qad ukhid 'alayhi al-khair al-kathir wa huwa sha'ara min mash'ur. Wa nadhran mathalan kama law anna insanan ishtara sayyara qimataha mathalan 50,000 ringgit mathalan wa ishtaraha bi 100,000 ringgit, madha yuqal 'anhu? Hadha maghbun, أي أنه قد يعني ظلم وأخذ حقه الكثير بلا سبب. وهكذا بعض الناس أضاع الأوقات، أضاع الأعمار، وهذه أعظم نعمة ينبغي أن تستغل. كذلك الصحة، أنت اليوم في عافية، لعلك غدا مريضا أو غدا كذلك تلقى الله عز وجل، فماذا صنعت في هذا العمر المحدود؟ Kadang-kadang nikmat yang dapat pada kita, kita tak nilai dengan nikmat yang sebenar-benarnya.
Ada orang datang Ramadan kepada dia, lalu dia tidak menilai Ramadan dengan sebaik-baiknya. Seperti mana orang yang memiliki nak beli kenderaan yang mahal, tapi dia tengok dengan nilai yang murah, lalu dia tidak mendapat kebaikan yang sebenar daripada kenderaan tersebut. Begitulah juga dengan masa yang kita ada. Dia adalah sangat yang berharga, kesihatan yang ada adalah sangat berharga, maka kita mesti menilainya dengan sebaik-baik penilaian. انظر الى المسلم حالك حتى تعرف قربك من الله عز وجل او بعدك. كيف انت في رمضان؟ هل اصلحت حالك في هذا الشهر المبارك؟ هل تقربت الى الله عز وجل بالطاعات؟ كيف انت مع قراءة القرآن؟ كيف انت مع الذكر؟ لا بد ان يسأل كل منا نفسه، لان الانسان كما قال عز وجل كل نفس بما كسبت رهينة بل الانسان على نفسه بصيرة. الانسان يتبصر في حاله، كل منا ذاك الانسان لا ينظر لغيره. يعني مشكلتنا الان ان ننظر الى غيرنا اذا راينا مساوئ او اخطاء او تقصير ونسينا انفسنا التي يجب ان نحاسبها قبل كل شيء. Jadi setiap manusia mesti muhasabah diri dia, melihat kepada diri dia apa yang dia telah buat daripada dalam Ramadan, bagaimana dengan bacaan Quran dia, bagaimana dengan zikir dia, bagaimana dengan amal-amal salih yang dia lakukan. Kadang-kadang kita lupa bila kita lihat kepada orang lain bahawa itu tak cukup tu, oh itu begini dan begitu. Kita lupa untuk muhasabah diri kita sendiri, apa yang sebenarnya yang telah kita lakukan panjang kita berada dalam Ramadan ini. ادركتم ايضا هذه النعم العظيمه التي كان عليها سلفكم الصالح. انظروا الى سير السلف الصالح من الصحابه والتابعين، كيف كان لهم نصيب وسهم في كل مجالات الخير. فكان العباد، كان العلماء، وكان المجاهدين، وكان الاخيار، وكان المتصدقين. اذا هؤلاء هم السلف. عندما تقول انا انتسب الى مذهب السلف الصالح، هؤلاء الصحابه سلفك الصالح، هؤلاء التابعون، هؤلاء الأتباع التابعين، كيف كان حالهم في رمضان وفي غير رمضان؟ أما رمضان فإنه له شأن آخر عندهم سنذكره بعد قليل. Jadi perhatikanlah bagaimana para salafus salih mereka dengan Ramadan. Mereka adalah orang yang zuhud, mereka adalah orang ahli ibadah, mereka adalah orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka lah salaf kita. Bila kita menamakan kita ini ada golongan yang menisbahkan kepada salaf, itulah contoh kita dan bagaimana keadaan mereka apabila menghadapi Ramadan. Insya-Allah kita akan terangkan nanti. Qad kana as-salaf rahimahullah kadh-Zuhri wa Malik wa ghayruhum min as-salaf idha dakhala Ramadan aghlaqu al-kutub al-ukhra kutub al-hadith wa ghayriha wa aqbalu 'ala al-Qur'an al-Karim lian hadha ash-shahr huwa shahr al-Qur'an. Hadha ash-shahr huwa shahr al-Qur'an. Qad nazala al-Qur'an fi shahr Ramadan. Kana an-Nabiy al-Karim alayhi as-salatu was-salam yadrus al-Qur'an katiran fi hadha ash-shahr ويتأمل عليه الصلاة والسلام. بل إن جبرائيل وهو أعظم الرسل من الملائكة يدارس أعظم الرسل من البشر وهو النبي عليه الصلاة والسلام في شهر رمضان، يدارس القرآن في كل عام مرة، والعام الذي مات فيه عليه الصلاة والسلام دارس القرآن مرتين. فأين نحن من ذلك؟ Salah kita seperti Imam Az-Zuhri dan juga Imam Malik, apabila datangnya bulan Ramadan mereka akan menutup kitab-kitab pengajian mereka daripada ilmu hadis, dan mereka menumpukan masa mereka dengan membaca Al-Quran. Kerana Ramadan adalah bulan Al-Quran. Ramadan adalah bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri bertadarus dengan Jibril pada bulan Ramadan, sehinggalah pada saat akhir sebelum Nabi wafat, baginda dua kali bertadarus dengan Jibril pada Ramadan yang terakhir. Idzan alaina ma'asyar al-ukhuwah al-kiram an nuhyi hadhihi as-sunan عن نبينا عليه الصلاة والسلام، سنن قيام الليل وسنن مدارسة القرآن الكريم، ثم سيأتي الاعتكاف، وهكذا الأعمال الصالحة لا سيما في العشر الأواخر وتحري ليلة القدر، فإن قيامها خير من ألف شهر. الطاعات في هذه الليلة التي ليس فيها ليلة القدر، أما هذه الليلة التي يعني هي ليلة القدر أكثر العمل فيها من 83 سنة، أكثر من عمل 83 سنة في ليلة في ليالي ليس فيها ليلة القدر، كالذكر والاستغفار وقراءة القرآن والصدقة والتسبيح والتهليل والتكبير وغيرها من الأعمال الصالحة. إذن علينا معاشر الأخوة أن نشمر كما كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا دخلت العشر أيقظ أهله وأحيا ليلة وشد المئزر عليه الصلاة والسلام.
Jadi hendaklah kita menghidupkan sunnah, itu sunnah membaca Al-Quran. Hidupkanlah sunnah membaca Al-Quran dan juga sunnah menghidupkan malam-malam Ramadan dengan qiyamul lain, dengan ibadat-ibadat yang lain. Terutama kita sedang menghampiri 10 yang terakhir malam Ramadan, 10 yang terakhir Ramadan, dan padanya akan mendapat malam Al-Qadar. Dan sebaiknya kita mencari malam Al-Qadar, mencari dengan amal ibadah, kerana sesungguhnya amalan pada waktu itu lebih baik daripada satu malam itu lebih baik daripada 83 tahun beramal. Sama ada amal itu doa, baca Quran, qiyamul lain, satu malam itu lebih baik daripada 83 tahun beramal. Maka hidupkanlah malam itu dengan qiyamul lain, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Baginda pada malam-malam terakhir Ramadan, 10 terakhir, baginda akan menghidupkan malamnya, baginda akan mengejutkan para isterinya, baginda akan mengetatkan ikatan kainnya, itu tidak mencampuri isteri baginda. Baginda beriktikaf bersama para isterinya di masjid menghidupkan malam-malam terakhir Ramadan. Waqad ja'ala Allah azza wa jalla kama dzakarna fil ayah as-sabiqah wa an tu'addu ni'mat Allah la tuhsuha. Ni'mat Allah huna mufrad مضاف نعمة الله والمفرد المضاف عند الأصوليين يعم نعم كثيرة فالله عز وجل نعمة كثيرة لا تحصى كما أخبر ومن ذلك مواسم الخير فإن الله عز وجل جعل لأمة الإسلام مواسم أسبوعية كصلاة الجمعة وهي أعظم أيام الأسبوع وهذا اليوم المبارك الذي هو أعظم الأيام عند الله عز وجل فيه تقام الساعة في هذا اليوم وفي خلق آدم في هذا اليوم وأخرج من الجنة وأهبط إلى الأرض وفي ساعة ساعة إجابة إذن انظر يا المسلم موسم أسبوعي لا ينبغي أن يفوت. Baik, kalau kita tengok pada ayat yang kita bacakan tadi, wa in ta'uddu ni'matallahi. Ni'matallahi ialah kalimah mufrad yang diidafahkan, yang disandarkan kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam bahasa Arab, apabila kalimah mufrad disandarkan kepada sesuatu, dia memberi maksud umum. Berarti nikmat yang sangat banyak. Di antara nikmat yang sangat banyak ialah Allah Azza wa Jalla menjadikan musim-musim kebaikan. Musim-musim kebaikan ini ada yang bersifat mingguan sebagaimana hari Jumaat, di mana hari ini adalah penghulu sekalian hari. Padanya ada satu saat mustajab doa. Allah Azza wa Jalla memberikan kebaikan yang banyak kepadanya. Dan ini adalah musim-musim yang Allah Azza wa Jalla limpahkan rahmat kepadanya. ولذلك القلوب تقسم عاش الأخوة كما قال عز وجل ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة فالقلوب تقسم للدنيا من هذه المناظر من انشغال بالدنيا فيأتي هذا اليوم يوم الجمعة الأسبوعي الإنسان منذ صلاة الفجر وهو يسمع القرآن ويسمع سورة السجدة ويسمع سورة الإنسان وفيها خلق الإنسان مبدأ والمعاد وفيها أخبار الآخرة حتى ينشرح الصدر وحتى يمتلأ القلب إيمانا حتى يعود الإنسان إلى ربه عز وجل بعد أن غفل أيام كثيرة عن ذلك إلا من رحم الله. Dan sifat manusia pula, hati manusia ini mudah untuk menjadi keras. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebut, "Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa." Kemudian keraslah hati-hati mereka dan menjadi seperti batu atau lebih keras daripada batu. Karena sifat hati manusia yang keras inilah Allah Azza wa Jalla menjadikan musim kebaikan bersifat mingguan, adanya datang hari Jumaat untuk manusia memberikan kebaikan, melakukan kebaikan padanya. Malah bermula daripada awal pagi lagi apabila manusia salat subuh, disunatkan membaca surah Sajdah dan Al-Insan, menceritakan tentang hakikat manusia, menceritakan tentang syurga, menceritakan bagaimana kejadian manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. كذلك تقرا في الجمعه سوره الجمعه المنافقون تقرا سوره تذكرك بالاخره فيها ساعه مجابه. اذا هذا موسم اسبوعي لا ينبغي ان يضيعها الانسان في القيل والقال ولا ينبغي ان يجعل الجمعه كغيرها من الايام بل يبكر للصلوات ويقبل على قراءه القران لا سيما سوره الكهف ويقبل على ورده اليومي ويذكر الله كثيرا ويدعو الله في الساعة الأخيرة بعد صلاة العصر لأن تغرب الشمس يدعو الله عز وجل أن يصلح حاله وأن يتقبل منه وأن يثبته بالقول الثابت
ونختم له بالخير. هكذا الإنسان، هذا موسم أسبوعي لا ينبغي، المغبون الذي أضاع هذا اليوم العظيم بغير فائدة. Kemudian selepas itu kita juga baca surah Al-Jum'ah dan surah Al-Munafiqun, juga menceritakan tentang hari-hari akhirat, cerita persoalan akhirat kepada manusia supaya manusia berfikir tentang keadaan diri dia. Lalu dia tidak membiarkan musim hari Jumaat itu berlalu dengan sia-sia. Dia membaca lagi surah Al-Kahfi dan dia baca lagi zikir-zikir wirid-wirid hariannya, sehinggalah pada saat akhir selepas asar sebelum terbenamnya matahari, dia berdoa lagi kepada Allah Azza wa Jalla, minta kebaikan daripada musim-musim ini yang Allah Azza wa Jalla anugerahkan kepada dia. Jadi kalau manusia melepaskan musim ini, dia telah melepaskan sesuatu kebaikan yang besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. كذلك يأتيك موسم من مواسم الخير سنوي، هو هذا الشهر شهر رمضان، ولولا الله عز وجل تفضل علينا بهذا الشهر لقست القلوب وتاهت النفوس في هذه الدنيا التي شغلت الإنسان عن دينه، شغلت الإنسان عن طاعة والديه، شغلت الإنسان عن أعمال البر، وجعلته يكون في هذه الدنيا كالوحوش والعياذ بالله. فيأتي رمضان فيه القرب من الله عز وجل، فيه الصيام، فيه القيام، فيه الاعتكاف، فيه قراءة القرآن، فيه الصدقة، فيه الخيرات الكثيرة. انظر يا عباد الله إلى هذه الخيرات التي يحرمها كثير من الناس. Kalau itu kita sebut sebagai musim mingguan, maka Allah Azza wa Jalla juga menjadikan musim kebaikan bersifat tahunan, yaitu datang setahun sekali bulan Ramadhan. Ini adalah musim yang penuh dengan kebaikan supaya manusia tidak keras hatinya, tidak disibukkan daripada perkara-perkara yang melalaikan dia daripada Allah Azza wa Jalla, sehingga akhirnya dia lupa untuk buat kebaikan, lupa untuk kepada Allah, lupa nak baik kepada kedua ibu bapa, lupa nak berzikir. Datang musim kebaikan mengajak dia, dan Allah membuka pintu-pintu jalan kebaikan yang begitu banyak dengan zikir, baca Quran, qiyamul lail, bersedekah dan macam-macam lagi untuk manusia ini kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idzan ya Abdullah sidrak ma baqi min umrak. لا تدري متى يأتيك اليوم الموعود، الساعة الموعودة، فيأتي ملك الموت فيأخذك من هذه الدنيا، فأصلح حالك وارجع إلى ربك واستغفر من ذنبك. فقد كان أهل العلم هذا دأبهم، وهذا مثل نضربه في هذا المقام حتى يعرف الإنسان فضل القرب من الله عز وجل، فضل مجاهدة النفس. الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله من فقهاء الأمة المعروفين بالنصيحة، كان مربيا عالما فقيها أصوليا مفسرا. يقول رحمه الله تعالى، ذكروا عنه بعضهم أنه كان يقوم الليل ويكون في الصباح متعبا جدا متعبا، فيذكر الله عز وجل حتى ينتظر إلى الشروق حتى يصلي الضحى وهو قد كبر السن. فكان إذا نعس أو تعب ضرب بيده على فخذه فيقول لها، يخاطب نفسه، يا محمد النار النار، يا محمد النار النار، أي احذر يا شيخ النار، احذر جهنم الفتور أو الانصراف أو الانشغال عن الذكر، فإن الموعد قريب. هذا مثل من أمثلة الكثيرة. الإنسان متأخر، أما الذي يقرأ في سير السلف فسير العجب العجاب. Jadi kalau siapa yang tahu bagaimana nilai kedekatan seorang hamba dengan Allah Azza wa Jalla, maka dia tidak akan mensia-siakan peluang yang mana kita tak tahu apakah kita akan sempat lagi bertemu dengan peluang sebegini buat kali yang kedua. Kalau kita perhatikan bagaimana contoh-contoh yang ada di kalangan para salihin, para salaf, orang-orang yang dekat dengan Allah Azza wa Jalla, bagaimana mereka bermujahadah dan mereka bekerja keras untuk melakukan amal salih. Disebutkan bahawa Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin bahawa dia ni seorang alim, seorang faqih, mufassir, orang yang sangat pandai memberi nasihat, orang yang takut kepada Allah Azza wa Jalla. Apabila dia dalam satu keadaan dia bangun solat malam, sehinggalah selepas subuh dia menunggu waktu syuruq untuk dia solat duha. Dalam keadaan tu dia datang kepadanya mengantuk. Bila mengantuk dia paksa diri untuk dia melakukan amal ibadah, sehingga bila dia mengantuk dia tepuk paha dia. Dia tepuk paha dia dan dia berkata kepada diri dia sendiri, nama dia Muhammad. Dia tepuk paha dia kata, "Hey ya Muhammad, ya Muhammad, anna anna, hey Muhammad, neraka neraka."
dia paksa diri dia untuk beribadah dan dia ingatkan diri dia dengan neraka Allah Azza wa Jalla supaya dia berterusan dalam melakukan amal ibadah. Ini antara contoh yang ada, dan para salaf kita adalah contoh-contoh teladan yang baik dalam soal beramal ibadah kepada Allah Azza wa Jalla. Wala arid an atul alaikum kalam du shujun wa tul, lakin wasiyah ya ibadallah bi taqwallah Azza wa Jalla bi istidrak baqiyat al awqat wa bi نزوم هذه المساجد، فإن المساجد يا إخوان هي أماكن العلم، أماكن العبادة، أماكن الخيرات، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصار رجال، لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة إلى آخر الآيات. إذن هذه المساجد هي أعظم الجامعات وأعظم المدارس وأعظم كل شيء. لا يقال الإنسان يترك الجامعات والمدارس، بل أدرس وتعلم في حدود شرع الله عز وجل، لكن المساجد هي الأهم. تعلم في بيوت الله أكثر من غيرها، لأنها أماكن الطاعة، أماكن العبادة التي أثنى الله عليها في القرآن وأثنى عليها النبي عليه الصلاة والسلام بقوله: أحب البقاع إلى الله المساجد، وأبغض البقاع إلى الله الأسواق. وانظر يا عباد الله حال الناس اليوم حتى تعرف الفرق، حتى تعرف منزلة المساجد في قلوب الصالحين. Baik, jadi Syekh juga berpesan kepada kita supaya di antara kebaikan yang kita nak buat dalam Ramadan ialah senantiasa melazimi masjid, duduk senantiasa melazimi masjid, rumah-rumah Allah Azza wa Jalla. Dan di sini kita dapat belajar, kita dapat belajar ilmu, dan Allah Subhanahu wa Taala memuji mereka orang-orang yang hatinya dekat dengan masjid. Allah Subhanahu wa Taala sebut fi buyutin adzina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wa la bai'un 'an dzikrillah. Bahwa di rumah Allah yang Allah izinkan untuk disebut namanya dan ditasbihkan pada siang dan malam, padanya ada lelaki-lelaki, kata Allah, lelaki-lelaki yang tidak dilalaikan oleh perniagaan-perniagaan mereka. Wala bai'un 'an dzikrillah, begitu juga urusan jual beli mereka, mereka tidak lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu inilah tempat yang sepatutnya kita melaziminya. Orang yang belum belajar di universiti, dia akan habis tamat universiti. Orang belajar di sekolah, dia akan tamat sekolah. Tapi orang berada di masjid, dia akan senantiasa berada di masjid sehingga akhir hayatnya. Lalu melazimilah masjid dan jadikanlah dia tempat untuk kita belajar ilmu. Tempat untuk kita belajar ilmu. Kerana sesungguhnya sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbul biqa'i ila Allah masajid." Sebaik-baik atau tempat yang paling disukai oleh Allah Azza wa Jalla di atas muka bumi ini adalah masjidnya, dan tempat yang paling Allah Subhanahu wa Taala benci di muka bumi ini adalah pasar. Tapi yang kita lihat manusia pada hari ini terbalik. Tempat yang Allah suka kosong daripada manusia, tempat yang Allah benci penuh dengan manusia. Kerana itu ambillah peringatan daripada apa yang disebutkan ini. Dan hadhihi al-masajid fadliha al-kalam yatul fiha wa masjid an-nabi alaihi salatu wassalam ma'ruf kana madha buni kana buni min khus an-nakhl wa min at-tub turab kana ahaduhum idha rafa'a yadahu masaka as-saqf wa kana yathkur fihi al-matar wa kana لكن ماذا أخرج هذا المسجد؟ ائتوني بغيره من الجامعات أو غيرها من دور العلم. هذا المسجد الصغير المبارك الذي بني على التقوى من أول يوم أخرج العلماء وأخرج المجاهدين وأخرج العباد وأخرج الصالحين وأخرج الأخيار وأخرج الكرماء وأخرج الفضلاء وأخرج ولا زال خير إلى يومنا هذا في هذا المسجد المبارك. إذن هذه المساجد. وفي ختام كلمة هذه أوصي الجميع بالجلوس في أوقات المناسبة في هذه البيوت لتدارس بقية أحكام الشهر رمضان. بقية أيام رمضان لابد أن نعرف أحكام في الاعتكاف، ولابد أن نعرف أحكام في قيام ليلة القدر، ولابد أن نعرف أحكام في صلاة التهجد، ثم سيأتينا زكاة الفطر نتعرف على أحكامها، ونضع أيضا يعني وقتا للأسئلة إذا هناك أسئلة اللي نختم به هذه المجلس. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baik, perhatikan, saya melihat pada contoh masjid yang ada. Masjid yang diberkati ialah masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sewaktu dia dibina, dia hanya dibina daripada batang-batang kurma. Tidak ada dinding-dinding yang besar, sehingga atapnya juga dekat. Mereka kalau masuk dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh pegang atapnya. Kaki di tanah, tangan boleh pegang atap. Bumbungnya daripada pelepah-pelepah kurma, sehingga apabila turun hujan akan membasahi lantai masjid. Tidak ada perhiasan-perhiasan yang mewah dan megah, tetapi inilah masjid yang diberkati. Tidak ada masjid yang seumpama dengannya. Daripadanya keluarnya para mujahidin, para ulama, para ahli ibadah, orang-orang zuhud, orang-orang saleh, dan banyak lagi mereka-mereka terbaik, mereka yang terbaik di kalangan umat ini datang daripada masjid yang diberkati ini, ialah masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beginilah sifat masjid yang diberkati oleh Allah azza wa jalla. Lazimilah masjid, kerana sesungguhnya dia adalah tempat bukan sekadar untuk datang beribadah, tapi untuk kita datang belajar ilmu. Dan insya-Allah, insya-Allah kita menghampiri waktu-waktu terakhir Ramadan. Ada banyak lagi ilmu tentang Ramadan yang perlu kita pelajari. Ada ilmu tentang iktikaf, ada ilmu tentang zakatul fitr, ada ilmu tentang salat raya, ilmu tentang bagaimana menghadapi malam al-qadar. Banyak lagi masalah-masalah Ramadan yang perlu kita belajar, dan tempatnya adalah masjid. Lazimilah masjid, belajarlah ilmu supaya kita dapat menghabiskan Ramadan ini dengan kebaikan yang sempurna. Dan insya-Allah Syekh memberi majal, ruang untuk buka soalan. Sekiranya ada siapa-siapa yang nak bertanya soalan, bolehlah bertanya kepada Syekh soalan, sama ada dalam berbahasa Arab ataupun dalam bahasa Melayu. Bolehlah. Tafadhal. Tanya Syekh, apa mungkin Syekh memberi kepada kita penerangan ataupun bagaimana tips-tips untuk kita menghampiri 10 malam terakhir di bulan Ramadhan. Kaifa naqdi ayyamina al-awakhir layalina al-akhir awakhir min hadha al-shahr al-mubarak. بالنسبة لي العشر الأواخر كما هم علوم تدخل الليلة قبل اليوم، فإنك بعد غروب يوم 20 تكون هذه الليلة ليلة 21، وأنا دخلت العشر الأواخر من رمضان. ومعلوم أن في هذه الليالي كان النبي عليه الصلاة والسلام يجتهد فيهن ما لا يجتهد في غيرها من الليالي، يتحرى أيضا ليلة القدر عليه الصلاة والسلام. وقد أخبر عليه الصلاة والسلام بأنها في العشر الأواخر، وأخبر أنها في الأوتار، أي في الأيام الوتر، ك 21 23 25 27 29، بل أخبر بعينها عليه الصلاة والسلام، لولا أن بعض الرجال قد تشاجروا وتلاحوا في المجلس ثم يعني أبهم بعد ذلك الأمر ليجتهد الناس في هذه الليالي. Baik, jadi fiqh 10 malam yang terakhir, malam terakhir Ramadan ini, 10 malam itu bermula pada hari yang ke-20, malam yang ke-21. Maknanya bermula malam ke-21 itu adalah kita malam nak cari 10 malam terakhir. Hari 20, malam 21, maka di situlah bermulanya malam 10 yang terakhir. Daripada situ. Dan makruf bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda sangat-sangat bersungguh pada menghidupkan malam-malam yang 10 terakhir. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita mencari malam al-qadar, iaitu pada malam-malam ganjil 21, 23, 25 dan seterusnya. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hampir-hampir memberitahu kepada para sahabat bilakah malam yang dimaksudkan sebagai malam al-qadar, tetapi berlaku banyak persoalan pada hari itu sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya membiarkan perkara itu samar, bukan kerana Nabi tak nak bagi tahu, tapi supaya manusia ini bersungguh-sungguh dalam mencari malam-malam malam-malam yang ganjil. من أراد الاعتكاف فليدخل بعد غروب هذه الليلة، ليلة 21، وهو يدخل المسجد في هذا الليلة، ولكنه يدخل المكان المعدلة
بعد صلاة الفجر كما فعل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi siapa yang nak beriktikaf, dia masuk dalam masjid tempat dia iktikaf bermula daripada malam yang ke-21. Selepas terbenamnya matahari hari yang ke-20 masuk malam 21, maka dia masuklah ke dalam masjid untuk beriktikaf di dalamnya. Wal i'tikaf huwa ismihi akafa ay lazama ash-shay' huwa iltizam makan li ta'ati Allah 'azza wa jalla qira'at al-Quran wa adh-dhikr wa istighfar wa ghayr dhalik. Jadi hadha huwa al-maqsud al-a'zam min al-i'tikaf wa laysa kama tashahad حتى في الحرمين للأسف تجد بعض الشباب كلام في الدنيا كلام لا داعي له واتصالات بالجوالات وغير ذلك، إن هذا ليس المقصود بالاعتكاف. الاعتكاف أن تلتزم هذا المكان، تطيع الله عز وجل، أن تخلو بربك سبحانه وتعالى، وتكثر من قراءة القرآن والاستغفار وغير ذلك من الأمور، لأنك تريد أن تخلص من الذنوب وأن تقبل على طاعة علام الغيوب. Dan i'tikaf ni asal daripada perkataan akafa, iaitu bermaksud lazimah. Lazimah ni maknanya kita senantiasa melazimi sesuatu, tapi dengan niat untuk melakukan ibadah kepada Allah. Jadi apabila dia masuk masjid niat i'tikaf, dia masuk masjid niatnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itulah maksud sebenar daripada i'tikaf. Jangan sekadar masuk masjid kemudian buat benda-benda yang sia-sia sebagaimana dia berada di luar masjid. Sebagaimana yang berlaku di kalangan pemuda hari ini, sampai saya kata ada juga yang berlaku di dua tanah haram, Masjid Haram dan Masjid Nabi. Dua-dua bila masuk, mereka sibuk dengan percakapan, mereka sibuk dengan perbualan, mereka sibuk dengan telefon-telefon mereka. Padahal maksud untuk i'tikaf untuk kita sibuk dengan bacaan Quran, dengan istighfar, dengan doa, dengan sebab orang yang niat beriktikaf, dia ada harapan untuk disucikan daripada dosanya melalui ibadah iktikaf. Ayat al-Mu'taqif la yakhruj min mu'taqafihi wa masjidihi illa ila asyia la budda lahu minha fi qada al-hajah aw idha lam yatiha ahad bi at-ta'am hadhihi allati hiya tajuzu lahu amma an yakhruj al-aswaq wa yashhad al-janayiz wa ghayrihi hadha laysa min as-sunnah ويخالف أيضا الاعتكاف. الاعتكاف لزوم، لا بد أن يكون الإنسان في مكانه، وهذه ليس واجب عين على الإنسان، وإنما الواجب هي الفرائض. كذلك أيضا يعتكف الإنسان قدر المستطاع في مسجد تقام فيه الجمعة، جامع تقام فيه الجمعة، حتى لا يضطر لكثرة الخروج لصلاة الجمعة والعودة إلى معتكف. Kemudian dalam soal i'tikaf ini, apabila dia masuk, dia tidak meninggalkan tempat iktikafnya melainkan kerana ada hajat keperluan. Kerana maksud iktikaf ialah melazimi sesuatu. Kalaupun dia keluar, dia keluar itu kerana hajat. Seperti contohnya nak dapatkan makanan untuk berbuka puasa atau bersahur, ataupun ada hajat-hajat yang perlu wajib untuk dia penuhi. Kalaupun dia kata janganlah pula sampai apabila keluar iktikaf nak gimana, nak pergi ke pasar, bagi shopping dan sebagainya, itu menafikan maksud i'tikaf. Kerana i'tikaf itu melazimi sesuatu dengan niat mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi melazimi sesuatu itu dengan niat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadzalika lailatul qadr hadhihi lailatul karimah syarifah allati athana Allah 'ala fi kitabil 'azim surah ad-dukhan surah al-qadr هذه تتنقل كما قالها العلم صحيح أنها تتنقل ليس ليلة معينة بذاتها بل النبي صلى الله عليه وسلم أريها في أحد الليالي أنه يسجد في صبيحتها على ماء وطين فأصبح عليه الصلاة والسلام في الإحدى وعشرين وقد نزل المطر من السماء الغيث وسجد النبي عليه الصلاة والسلام على ماء وطين قد تكون أيضا في الليلة 23 قد تكون في 25 وقد تكون في 27 وقد تكون في 29 Ada terjemahan yang tadi saya tertinggal bahawa Nabi SAW ataupun disunatkan i'tikaf pada tempat yang didirikan padanya solat Jumaat, supaya kita tidak terlalu banyak keluar ke tempat. Nanti kalau kita i'tikaf tempat yang tak ada solat Jumaat, bila datang tempat solat Jumaat kita kena keluar pergi solat Jumaat. Jadi sebaiknya kalau kita i'tikaf di tempat yang ada solat Jumaat, kita tak perlu keluar lagi dan di situlah tempat kita solat Jumaat. Kemudian dalam masalah Lailatul Qadar, Lailatul Qadar ini daripada ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla dan surah Al-Dukhan, surah Al-Qadar menunjukkan bahawa malam itu adalah malam yang berubah-ubah.
Boleh jadi malam 21, boleh jadi malam 23, boleh jadi malam 25, boleh jadi malam 27. Dia berubah-ubah dan manusia mesti senantiasa mencari malam tersebut. Ada juga hadis riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada bangun satu pagi ada hujan yang turun nyai-nyai. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersujud sehingga basah dahi baginda, dan itu berlaku pada malam yang 23. Tapi sifat malam itu sendiri adalah sifat yang berubah-ubah. فذلك العلامات هذه الليلة ليلة القدر أصح ما جاء أنها الشمس تطلع في صبيحتها ليس لها شعاع تظهر الشمس كالطص أي ليس لها شعاع وذكروا أنها ليلة فيها ليلة بلجة فيها شيء من السكون أو ذلك وأكثر العلامات التي ذكرت غير هذه فإنها لم يأتي بها دليل والإنسان المطلوب منه لا يتحرى أو يتتبع هذه العلامات وإنما يقوم هذه الليالي فمن قام العشر الأواخر كلها فإنه بإذن الله عز وجل جزما قد أصاب ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر. Di antara tanda-tanda yang ada juga ialah disebut bahawa matahari pada keesokan harinya tidak begitu terang warnanya, agak pudar, agak kelam, tidak terik cahaya matahari pada hari tersebut. Dan juga pada malamnya juga disebut sebagai malam yang tenang, malam yang damai. Dan sifat-sifat tanda-tanda yang lain adalah tanda-tanda yang tidak ada dalil yang sahih padanya. Cuma sebenarnya bukanlah maksud daripada kita ni nak cari malam tersebut supaya pergi jumpa malam tersebut. Tanda ni sebagai tanda saja. Yang sebenarnya Nabi SAW suruh kita menghidupkan 10 malam itu. Kerana bukan kita nak cari tanda, kita mempersiapkan diri dengan amal ibadah. Siapa yang 10 malam itu dia berkhiyar menghidupkan malam-malam itu, maka insya-Allah dia akan mendapatkan malam al-qadar dan mendapatkan kebaikan daripada lebih daripada 1000 bulan. Wa harus al-insan 'ala at-ta'at, qira'at al-Quran kama dzakarna wa al-istighfar min adh-dhunub wa kadhalika as-shadaqah. Fa an-nabi 'alaihi salatu wassalam kan ajud an-nas wa kan ajud ma yakun fi ramadhan. حين يلقاه جبريل والرسول الله عليه الصلاة والسلام أجود بالخير من الريح المرسلة إذا على الإنسان يتصدق ونبحث عن المحتاجين ونواسيهم فإن الله عز وجل في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه وأخيرا فإن المعتكف يخرج بعد غروب الشمس هذه آخر ليلة من رمضان وتكون هي ليلة العيد فيخرج المعتكفه إلى بيته وكذلك يكثر من التكبير كما ذكر الله عز وجل تكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون يكثر من التكبير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يكبر الله كثيرا حتى يخرج إلى صلاة العيد. Kemudian banyakkanlah juga doa dan juga istighfar pada malam-malam Ramadan ini, dan begitulah juga banyak bersedekah. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, orang yang paling pemurah, baik hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bertambah sifat baik hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, dermawannya Nabi sallallahu alaihi wasallam bertambah apabila datangnya bulan Ramadan. Dan carilah malam al-Qadar ini, waktu i'tikaf itu kalau berakhirnya waktu i'tikaf ialah pada malam yang terakhir apabila terbenamnya matahari yang terakhir daripada Ramadan. Itu malam raya, berakhirlah waktu i'tikaf dan dia balik ke rumah dia bersedia untuk berhari raya, tetapi bukan dengan cara yang biasalah. Mana kita ni kalau tu sifatnya memperbanyakkan takbir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memperbanyakkan takbir kerana hari raya kita gembiranya kita dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Wa zakatul fitr ma'lum anna takhruj al-afdal tukun ba'da ghurub akhir laylah min Ramadan. والأفضل تكون بعد صلاة الفجر يوم العيد بعد صلاة الفجر قبل أن يخرج الناس إلى العيد هذا الأفضل وتخرج صاع من قوت الناس الذي يقتاته الناس أهل ماليزيا كالأرز والبر مثلا والدقيق والشعير أو التمر المهم الذي يقتاته الناس فإنه يخرج صاع والصاع النبوي 4 أمداد لهذا الكف المعتدل 4 أمداد بهذا الكف المعتدل قرابة 3 كيلو هي زيادة اللي هو دون 3 كيلو لكن ما زاد هو صدقة فيخرج الإنسان عن نفسه ويخرج أيضا الأبناء وعن الزوجة كذلك حتى الطفل الصغير إذا عمره يوم واحد أو يومان فإنه أيضا يخرج عنه كذلك العبد والرقيق كذلك الجميع هذه الزكاة اسمها زكاة الفطر لأنها
مناسبة الناس أفطروا وخرجوا من الصيام، تكون طهرة للصائم من الرفث واللغو، وكذلك تكون طعم المساكين والفقراء. Apabila dan diwajibkan juga ialah zakatul fitr, zakat fitrah. Zakat fitrah waktu bayarnya sebelum pada malam raya, dan paling afdal ialah selepas subuh sebelum daripada solat hari raya. Selepas subuh sebelum daripada solat hari raya, dan dikeluarkan daripada makanan-makanan penduduk tempatan, iaitu apa yang kita makan. Segantang ataupun kita sa'an, gantang daripada kurma baik atau gandum atau beras atau apa yang kita makan, makanan orang itu, maka dia mengeluarkan zakat. Siapa yang wajib ke atasnya? Semua orang, sama ada laki, perempuan, budak kecil, sampai budak yang umur satu hari pun, kalau dia hidup dalam Ramadan satu hari pun, maka dia kena bayar zakat, zakat fitrah. Sama ada dia hamba, sama ada anak-anak, semua orang yang hidup dalam Ramadan wajib kepadanya mengeluarkan zakat, zakat fitrah. Kedalik yahrus al-jami' ala salat al-Eid la sima ar-rijal fa inna ba'dha al-'ilm al-muhaqqiqin dhahaba ila annaha wajiba inna fard 'ayn. وبالنسبة للنساء فإنها سنة، خرج النساء مع المسلمين محتشمة لتشهد دعوة المسلمين، فيخرج الناس يوم العيد. وكذلك كما ذكرنا لكم يبادر الإنسان بإخراج الصدقة ولا يسوف، لأن بعض الناس قد يسوف وقد يوكل الإنسان لا يبالي، فانتبه أمر الزكاة، والأمر الثاني أمر صلاة العيد، يخرج الناس إلى المصلى، وإذا لم يكن هناك مصلى صلت الناس في المساجد خلف الإمام، ويكثر من ذكر الله عز وجل ولا سيما التكبير، يكثر من التكبير حتى يصل الى مصلاه، ثم يصلي العيد وتخطب في صلاه العيد، يخطب الامام الناس، يستفيد الناس في احكام هذه الخطبه. وننبه في هذا المقام الى الانسان من علامه قبول الطاعات ان تكون الطاعات بعدها، بعض الناس في رمضان يقبل على الطاعات وعلى ترك المعاصي وترك سماع الاغاني وترك الفواحش والمنكرات، بل بعض الناس في لحيته، فإذا جاء يوم العيد والعياذ بالله كأنه يوم التخلص من الطاعات، ويوم والعياذ بالله الانفلات بالخيرات، تجد أول ما يبدأ يحلق لحيته ثم يفتح الموسيقى في بيته، والمعاصي والاختلاط والمخالفات الشرعية، كل هذا دليل على ضعف الإيمان، على أن طاعة الإنسان فيها نظر، فليحاسب كل منا نفسه قبل أن يلقى الله عز وجل. Nah, soal zakat tadi yang saya juga terlupa, bahawa kiraan sa' yang disebut oleh Syekh ialah satu gantang itu kiraannya empat cupok, ataupun empat, kalau kita almut tangan kita ni empat kali itu adalah satu gantang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian disunatkan untuk kita solat hari raya. Dan solat hari raya ni disyariatkan, disunatkan untuk semua, baik lelaki atau perempuan, datang ramai-ramai solat berjamaah di masjid, mengakhirkan rasa gembira kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan memperbanyakkan takbir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga pada hari itu adalah hari untuk bersedekah. Cuma janganlah sampai kita membazir-bazir dalam soal pada hari raya itu, jangan banyak membazir. Dan juga apa tadi yang tak halas tadi? Jangan membazir dalam soal apabila kita berhari raya. Jangan kita membazir, datanglah salat berjamaah ramai-ramai untuk melahirkan kegembiraan pada hari tersebut. Faqat hadhihi ma ta'allaq wa tama kama ma'lum al-insan idha kharaja yawm al-'id fa innahu yaftar, la yakhruju sa'iman. Fa innahu ya'kul tamarat witran 3 aw 5 aw 7 aw ma sha'a Allah min al-akl hatta yadhhar hadha al-yawm yawm fitr, yawm surur wa farha, bi khilaf salat yawm al-'id. Fa inna al-insan yumsik la ya'kul shay'an hatta yadhhab ila al-musalla thumma ya'ud fa ya'kul min udhiyah. Amma al-fitr, الإنسان يفطر على رطبات، على تمر أو شيئاً مما يجده في بيته، ويخرج مفطراً ويذهب من طريق ويعود من طريق آخر ليكثر السلام على المصلين، ولتشهد له الطرقات، ويكثر من أظهار شعيرة التكبير ونحو ذلك من الفطر. Baik. Dan hari-hari raya itu adalah hari untuk kita tidak puasa. Itu disunatkan bagi kita untuk makan dulu sebelum daripada kita datang solat, dan hari itu hari tidak dibenarkan kita berpuasa, dia adalah hari raya. Dan di antara alamat diterimanya amalan dalam bulan Ramadan ialah orang itu berterusan dalam melakukan ketaatan.
ada orang yang mana apabila dia dalam Ramadan dia baca Quran, dalam Ramadan banyak zikir, sehingga dalam Ramadan mungkin dia simpan janggut. Apabila sampai di luar Ramadan, kata Syekh tadi, bulan habis di Ramadan, habis cukup belaka soalan akan, dia bebas daripada ketaatan, tak perlu lagi buat taat. Jadi jangan begitu, kita berterusan dalam melakukan amal ibadah kepada Allah. Dan hari raya adalah hari kita berbuka puasa, kita makan sedikit daripada makanan-makanan ringan, kurma, rutab dan sebagainya yang ada di rumah kita, kemudian datanglah solat hari raya. بالنسبة للاعتكاف سنة عن النبي عليه الصلاة والسلام. Soalan dia tanya, kalau kita di tempat kita sebab orang kerja mungkin dia tak ada 10 hari untuk iktikaf penuh. Jadi macam mana dia nak buat? Apakah dia memilih hari-hari tertentu untuk iktikaf atau bagaimana? Terjemah soalan. قلنا أن الاعتكاف هو سنة يا إخوان والوظيفة العمل الذي يتغاضى عليه الإنسان الراتب واجب. فكيف تقدم السنة على الواجب؟ فالموظفين أو الموظفون وأشباههم الذين يتغاضون رواتب من الدولة، هؤلاء واجب عليهم أداء الوظيفة، فلا يقال أن تترك الوظيفة ويذهب الإنسان للمعتكف، هذا ليس صحيح. لكن إذا صادف أيام إجازة أو سمح له المدير المسؤول أن يعتكف، لا بأس الإنسان يعتكف ولو ليلة واحدة أو يوم واحدة. وقد ثبت ذلك في الصحيح عن عمر رضي الله عنه أنه نذر في الجاهلية أن يعتكف ليلة، انظر يدل ذلك على أن ليلة تكفي في الاعتكاف، وما زاد هو أكثر هو خير، فقال عليه الصلاة والسلام أوفي بنذرك. فدل ذلك يا أخوان على أن وفقه الله عز وجل أن يعتكف يوما فهو خير، ويومين فهو خير، ومن وفق الله أن يعتكف جميع الأيام فهو خير وخير. لكن لا تقدم السنة على الواجب، فهذا من عدم الفقه في الدين. كيف تقدم سنة على واجب يعني أوجبه الله عليك وأنت التزمت به وتأخذ عليه مرتب؟ هذا لا يصح. Baik, ada pun masalah iktikaf, persoalan yang kita bincangkan tadi. Yang pertama, kita melihat kepada dua isu, iaitu persoalan bekerja itu wajib dan iktikaf itu sunnah. Maka apabila iktikaf itu sunnah, bekerja itu wajib, dahulukan yang wajib, tidak didahulukan yang sunat melebihi yang wajib. Jadi kalau kita kata orang yang bekerja dengan kerajaan atau bekerja dengan majikan, dia menerima gaji untuk dia bekerja, maka wajib ke atasnya memenuhi tanggungjawab itu. Jangan dia tinggal pula kerja kerana nak mendahulukan sesuatu yang sunnah, padahal kerja itu wajib. Yang kedua, masalah kalau dia ada ruang-ruang yang mungkin tak penuh, ada satu hari atau dua hari, maka bolehlah dia beriktikaf pada hari-hari yang dia boleh beriktikaf. Karena warid daripada Umar radhiyallahu anhu bahawa dia bernazar untuk iktikaf satu malam pada waktu zaman jahiliyah ni. Jadi menunjukkan bahawa dia memahami iktikaf itu boleh dilakukan dengan satu malam. Siapa yang dapat satu malam, maka alhamdulillah, dia buat kebaikan. Siapa yang dapat dua malam, dia buat kebaikan. Siapa tiga malam, dia buat. Siapa yang dapat 10 malam, itu adalah nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallah dzakarna fi darsana ya ikhwan fima taqaddam an al-fiqh fi al-masajid, huna al-fiqh wal 'ilm. Anzur al-an mathal aydan yasir, yarahu al-jami' fi al-tilfaz, yarahu al-muhattat al-fadha'i wa ghayriha, wa man dhahaba ila Makkah yara al-jahl bid-din. Tajid unasan yaqtatiduna 'ind al-hajar al-aswad. Ma hukm taqbir al-hajar al-aswad? Sunnah. وما حكم أذية المسلمين؟ محرم. كيف تقدم سنة على محرم؟ كيف تريد السنة تقع في المحرم؟ إذن هذا هو الجهل. إذن لابد بالعلم، ولابد من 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 من, من, من مراجعة العلم، ولابد من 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 من, من التواضع لبيوت الله عز وجل وأخذ العلم من أهل العلم حتى يكون الإنسان على بصيرة. والله الله في التعليم، بعض الناس يسمع الخير ويصمت ويبقى في صدره حتى يموت. لا،
بلغ أهلك وبلغ الجار وبلغ المعارف وبلغ الناس في الطرقات دين الله عز وجل حتى يذهب الجهل وتنور هذه البلاد وغيرها بنور العلم والسنة والتوحيد. Sebab itu saya kata tadi, masjid ini adalah tempat untuk kita belajar dan mesti kita banyak belajar untuk memahami maksud ataupun tuntutan-tuntutan agama supaya kita tidak salah memahami dan melaksanakan apa yang kita nak lakukan dalam agama. Kita boleh tengok di mana-mana kejahilan dalam agama itu ada di pejabat, di tempat mana-mana banyak kita tengok kejahilan dalam agama. Sehingga sampai kita tengok di Masjidil Haram pun, apabila manusia berubut-ubut untuk cium Hajar Aswad sampai mereka menyakiti kaum muslimin yang lain, padahal cium Hajar Aswad itu hukumnya apa? Sunnah. Menyakiti orang muslim hukumnya apa? Haram. Jadi bagaimana dia mendahulukan sesuatu yang sunnah di atas sesuatu yang haram? Itu tak patut baginya berlaku sedemikian. Karena itu kita katakan belajarlah ilmu, belajarlah ilmu. Jadikanlah masjid ini adalah tempat untuk kita mengangkat kejahilan daripada diri kita dan sampaikanlah juga ilmu ini kepada orang yang ada dekat dengan kita, kepada keluarga kita, adik-beradik kita, anak-anak kita, supaya negeri ini atau negara ini menjadi satu negara yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang berkembang dengan ilmunya, sunnahnya, tauhidnya, menjadi satu negara yang baik insya-Allah. Ini soalan. Assalamualaikum. هناك قول من يقول الاعتكاف تكون في ثلاث مساجد فقط. الحديث الذي جاء في أنه لا اعتكاف إلا في المساجد الثلاثة حديث ضعيف، حديث ضعيف لا يصح مرفوع للنبي عليه الصلاة والسلام. هذا أمر. الأمر الثاني أنه قالوا أنه ثبت عن بعض السلف أنه كان يقول هذا القول كابن سيرين أو غيره أو ابن مسيب أو نحو من السلف الصالح. وعلى تنزل صحيح الحديث أو الآثار عن السلف في هذا الباب فإنه لا اعتكاف أكمل إلا في هذه المساجد. نعم هذا صحيح، أكمل الاعتكاف في هذه المساجد ما في كلام، لكن الله عز وجل خاطب الناس في القرآن ولم يقل المساجد الثلاثة، قال ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، هذا القرآن الكريم. فإذا هذا خطاب لجميع الأمة ولم يخصصه شيء، والحديث كما قلنا لا يصح عن النبي عليه الصلاة والسلام، وما جاء من آثار عن السلف فإنه يحمل على أنه لا اعتكاف كامل، لا اعتكاف أعظم وأكبر من هذه المساجد الثلاثة التي تشد لها الرحال والتي فيها الصلاة مضاعفة كما لا يخفى. Baik. Masalah pertama betul ada satu hadis bahawa tidak ada i'tikaf melainkan pada tiga masjid. Tetapi hadis itu darjatnya adalah dhaif. Hadis itu darjatnya dhaif. Dan ada juga para salaf itu seperti Ibnu Sirin, Sa'id bin Musayyib mengatakan bahawa mengambil pendapat bahawa tidak ada i'tikaf melainkan pada tiga masjid. Tetapi kita boleh faham bahawa yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalaupun ada salah yang mengatakan begitu dan ada hadis, kalau kita terima hadis itu sebagai hadis yang sahih, bahawa yang dimaksudkan ialah tidak ada i'tikaf yang sempurna. Tidak ada i'tikaf yang paling afdal melainkan pada tiga masjid ini. Kerana dalil datang satu lagi ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala dalam mengisbahkan supaya jangan menyentuh isteri di saat kamu beriktikaf di masjid, ayat Quran kata wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, jangan kamu mendekati dan isteri kamu dalam keadaan kamu beriktikaf di masjid. Dan dalam ayat ini Allah taala tidak menamakan mana-mana masjid. Jadi bersifat umum boleh dilakukan di mana-mana masjid. Nah. السلام soal awal hadis Aisyah lama sa'alat Nabi sallallahu alaihi wasallam doa Lailatul Qadar.
قالت إن أدركت ليلة القدر ماذا أقول؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم قولي اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه. فهذا الحديث كأنه يشير إلى أن عائشة رضي الله عنها عرفت ويعني عرفت بعينها ليلة القدر، هل هذا صحيح؟ وإذا أدركنا ليلة القدر ما هو حد الدعاء طويل أو قصير؟ وهناك قول أن قدر الإنسان يقدر في ليلة القدر، هل صحيح أن يقال أن قدر الإنسان متعلق بدعائه في ليلة القدر يغير شيء من قدره عند الله عز وجل؟ أما السؤال الأول هو الكلام عن حديث عائشة رضي الله عنها لما قالت يا رسول الله رأيت أن أدركت ماذا أقول. طبعا هذه الزيادة اللهم أنك عفو كريم هذا لا صح، وإنما الحديث هكذا اللهم أنك عفو تحب العفو فاعف عني هكذا بدون كريم، وهذه زيادة في الناس ودرجة عند الناس، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام. لكن عائشة رضي الله عنها لأنها النبي عليه الصلاة والسلام ما أخبر الصحابة عينها، كان بعض الصحابة يقسم أنها ليلة 27 وبعضهم يقسم غيرها، لكن لا يصح ويستدل بهذا أن عائشة لأنها قامت عائشة رضي الله عنها، ومن قام العشر الأواخر فإنه يقين أدرك هذه الليلة. والإنسان يدعو الله عز وجل لا سيما في الأوتار، يدعو الله في الأوتار بهذا الدعاء اللهم أنك عفو تحب العفو فاعف عني، ويكثر من الاستغفار والصدق وغير ذلك. أما يعني قضية هل هناك ذكر معين؟ لا، هذا هو الذكر الذي جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام بإضافة إلى القيام، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وهذه مزية أخرى عظيمة غفران الذنوب، هذا جانب. ليلة القدر حديث yang pertama sekali apabila Aisyah radhiyallahu anha menyebut tentang tanya doa apa yang dia nak baca. Pertama sekali yang masyhur di kalangan manusia Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu an. Lafaz karimun itu tidak ada dalam riwayat yang sahih. Yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an. Ini yang asal datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak baca, baca yang asal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masalah yang kedua ialah Aisyah radhiyallahu anha, ada setengah daripada sahabat yang kata mereka nampak malam al-Qadar. Tapi sebenarnya tidak ada satu yang boleh mengatakan exactly dia betul-betul jumpa malam al-Qadar. Dan Aisyah radhiyallahu anha bertanya sedemikian kerana dia ni antara orang yang menghidupkan 10 malam. Jadi kalau dia jumpa dia kata insya-Allah dia nak baca. Kerana dia menghidupkan 10 malam terakhir Ramadan. Dan tersebut doa-doa yang khusus, tidak ada yang khusus melainkan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tadi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dan ditambah lagi bukan sekadar doa, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang qiyam di malam al-Qadar, berarti doa itu ada sifat tambah kepada zikir-zikir yang sudah ada sewaktu dia berqiyam. Bukan sekadar dengan zikir tersebut, tapi dia adalah sifat tambah kepada doa-doa yang lain yang dia baca sewaktu dia sedang berqiyam. Nah, amal janab al-akhar fa huwa taqdir al-dhakar as-sa'il fi qawli 'azza wa jalla hamim wa kitabuhu bin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. القدر كما هو معلوم أنواع، هناك القدر الذي قدر الله في اللوح المحفوظ هذا لا يتغير ولا يتبدل، وهناك القدر يسمونه العمري الذي الملك إذا أرسل فإنه يكتب يعني أربع كلمات في حديث مسعود الصحيحين، وهناك تقدير سنوي وهو الذي يكون في ليلة القدر، وهذا التقدير يكون في صفات الملائكة، أما التقدير الذي عند الله عز وجل فإنه لا يتغير في اللوح المحفوظ، وإنما هذا في صحف الملائكة يكتب ما يكون في هذا العام كاملا، وهناك التقدير اليومي وهذه أنواع التقدير، لكنها كلها لا تخرج عما قدر الله عز وجل وكتب أزلا في اللوح المحفوظ. Ada pun ada soalan, apakah takdir kita akan berkait dengan apa yang kita doa pada malam Al-Qadar? Saya mengatakan bahawa pertama kita beriman dengan takdir sebagaimana Allah Azza wa Jalla menyebut dalam surah Ad-Dukhan itu bahawa inna anzalnahu fi ladhim fiha yufraqul amrul hakim, pada malam itu ditentukan kullu amrin hakim, takdir manusia.
Takdir manusia ini ada berapa banyak peringkat. Ada yang peringkat pertama ialah takdir azali pada Lauh Mahfuz. Jadi tidak akan berubah selama-lamanya. Dia tidak akan berubah sama sekali kerana dia adalah azali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada juga yang bersifat umri, mana sekali seumur hidup diturunkan takdir itu untuk kehidupan manusia seluruhnya, iaitu bila sewaktu dia berada di dalam janin ibu dia, daripada perut ibu dia, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan menulis 4 kalimah tentang umur, tentang amal, tentang ajal dan tentang bahagia ataupun sengsara dia pada hari akhir. Ini seumur hidup. Dan ada juga takdir yang bersifat setahun sekali. Dan ini yang berlaku pada malam Al-Qadar. Yang berlaku ialah Allah Azza wa Jalla menurunkan takdir ini kepada suhuf malaikah untuk malaikat menentukan apa yang menulis, apa yang manusia ini akan buat pada soal nak tukar takdir itu tak berlaku di sisi Allah Azza wa Jalla. Tapi kita mintalah apa yang baik pada malam tersebut. Mudah-mudahan dia bertepatan dengan apa yang telah Allah Azza wa Jalla takdirkan kepada kita. Nah. هل يمكن أن يأخذ يعني وقت الاعتكاف من المغرب إلى الفجر فقط؟ هل يصح؟ نعم، هم اختلفوا أهل العلم في هذه المسألة اختلافا كثيرا. منهم من قال، حتى بعضهم قال تجزى ولو ساعة، قال بعضهم تجزى ولو لحظة. والذي يتبين العلم عند الله أنه لا يكون الاعتكاف إلا يوم كاملا أو يوم وليلة، كما في حديث عمر المتقدم ذكره، فإن الاعتكاف ليس الاعتكاف في وقت فيه طول حتى يتفرغ للطاعة والعبادة، أما ساعة أو سويعات العلم عند الله أنه نعم يؤجر بإذن الله عز وجل، لكنه لا يكون الاعتكاف المعروف الذي جاءت به النصوص. الله أعلم. Saya jawab bahawa iktikaf ni ada yang iktikaf, ada yang kata iktikaf ni boleh dalam masa sejam pun tak apa, dalam sekejap pun tak apa dia kira iktikaf. Tapi di sisi dia, wallahu taala alam, dia kata pendapat yang dia rasa lebih tepat bahawa iktikaf ni paling-paling pun berlaku dalam satu hari satu malam. Kerana Allah itu melazimi dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang datang mungkin separuh atau apa, dia bolehlah pahala pada dia, tapi nak sebut sebagai iktikaf penuh itu tidak boleh. Wallahu taala. Wallahi. فضل الله واسع يا شيخ. ترجمة. نفس السؤال هو. Soalan yang sama, dia kata kita sekarang ini belajar. Pagi belajar, boleh masuk lepas asar, keluar sebelum lepas subuh. Jadi boleh tak kita nak iktikaf sebab lepas asar sampai subuh? Fadlullah wasa' kama taqaddam, wa al-insan idza baqiya min al-'asr ila al-fajr aw nahwa dhalik, Allah 'azza wa jalla yu'ti ajran min ahsana 'amala. Narju Allah an yaktubahu al-ajr. Lidhalika qala an-nabi 'alayhi as-salatu was-salam, idza marida al-'abd aw safar, kutiba lahu ma kana ya'mal sahihun muqim. انظر مع أنه مسافر ويترك النوافل وقد يترك قيام الليل، يكتب له ما كان يعمله في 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 إقامته. كذلك المريض الذي لا يستطيع أن يصلي قائما ولا يستطيع أن يطيل صلاته ولا يستطيع أن يقيم النوافل أو الضحى أو قيام الليل أو غيرها، يكتب له الأجر كامل. وهكذا الإنسان الذي إذا حبس بدراسة أو بوظيفة ونيته صالحة صادقة، فإن الله عز وجل لا يضيع أجر من أحسن عملا. فاتقوا الله ما استطعتم، والكريم سبحانه وتعالى يعني يعطي الكثير على القليل، فالإنسان يتق الله ما استطاع. ونرجو الله عز وجل أن يقبل من الجميع هذه الساعات التي هي في طاعة الله عز وجل. Jadi kemuliaan Allah itu luas. Fadlullah, kelebihan Allah bagi itu luas. Oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita perhatikan, Allah memberi pahala pada seorang yang terhalang daripada melakukan kebaikan. Seperti mana Allah memberi pahala bagi orang yang tidak dapat beribadah sewaktu dia bermusafir ataupun dia sakit, pahala sebagaimana yang dia buat waktu dia sakit dan tidak bermusafir. Padahal waktu dia sakit atau bermusafir, mungkin dia tak sempat solat fardu ataupun solat sunnah sekalipun.
ataupun bagi orang yang tersalat duduk, berdiri, dia terpaksa salat duduk. Tapi Allah Azza wa Jalla, selama hamba itu terhalang daripada melakukan sesuatu, bukan kerana keinginannya, kerana ketidakmampuannya, Allah Azza wa Jalla bagi kepadanya pahala sebagaimana yang dia nak. Kalau kita ada keinginan nak iktikaf, asalnya nak iktikaf penuh kalau boleh. Tapi kita ada kekangan dan halangan, kerja, belajar dan sebagainya, sehingga kita mampu buat apa yang kita mampu, maka bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dalam kemampuan yang kita ada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala memberi yang selebihnya. Kerana Allah ini sifatnya dia memberi banyak dalam sifat amalannya sedikit. Kita buat sikit je, tapi rahmat Allah, kemurahan dia, Allah Azza wa Jalla mengganjari dengan pahala yang banyak. Ha. Apakah ni iktikaf tu ada niat khusus ataupun tak ada? نعم النية محلها القلب كما هو معلوم في الصلاة وفي الاعتكاف في غيرها النية محلها القلب ولا ينسى كما قال عز وجل قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض لا أحتاج إنسان يقول نويت الاعتكاف ساعة كذا أو نويت الاعتكاف يوم كذا كل هذا لا دليل عليه وإنما النية محلها القلب فالإنسان عندما يترك بيته ويأتي بأغراضه وثيابه وغير ذلك إلى المسجد ماذا يريد هل عرف الله بماذا أراد الله يعلم نيته كذلك الذي يتوضأ الآن ويذهب إلى الصلاة هل يقول نويت أصلي صلاة المغرب كذا وكذا كل هذا لم يصح عن النبي عليه الصلاة والسلام بل ذكر أهل العلم أنهم في قائمة البدع التي لم تثبت عن رسول الله عليه الصلاة والسلام فالإنسان إذا أتى إلى المسجد وهو نية في قلبه هذه مطلوبة أما التلفظ بذلك فلم يرد عن النبي عليه الصلاة والسلام ولا عن صحابته بعده رضي الله تعالى عنهم أجمعين Baik, persoalan niat ini, niat itu tempatnya di hati. Dalam mana-mana ibadah, salat, wudu, ke apa semua, niat itu adalah tempatnya di hati dan tidak dilafazkan. Dan Allah Subhanahu wa Taala mengatakan qul atu'allimunallaha bidinikum. Apakah kamu nak ajar Allah agama kamu? Kamu nak sebut kepada Allah seolah-olah Allah Taala tak tahu kita nak buat apa. Kena sebut kepada Allah baru Allah tahu. La. Bahawa niat itu di dalam hati. Nabi SAW bila masuk masjid, lalu solat dan sebagainya, tidak menyebut tentang apa yang dia nak buat. Dan sebagian daripada ulama memasukkan lafaz niat ini termasuk daripada qa'imatul bid'ah, benda-benda yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. كيف يتم توزيع زكاة الفطر قبل صلاة العيد إذا واحد أخرج زكاته إلى العامل عامل الزكاة كيف يتم التوزيع من قبل العامل إلى أصناف قبيل أو قبل صلاة العيد نعم هو كما هو معلوم هو هناك قلنا وقت جواز ووقت أفضلية الجائز حتى أفتى الصحابة أيضا أن قبلها بيوم أو يومين إذا خاف أن يضيق عليه الوقت ولا يستطيع أن يوصل إلى أصحابها فهو يخرجها قبلها بيوم أو يومين وأفضل من ذلك بعد غروب شمس ليلة أول العيد يعني قبل العيد ليلة العيد في آخر يوم في رمضان والأفضلية والأفضل من ذلك هو بعد صلاة الفجر فهو يعني إذا كان هناك عامل للزكاة يأخذها ويعطيها أصحابه وإلا الحمد لله الأمر واسع يستطيع الإنسان أن يتفقد الفقراء والمساكين ويوكل أو أنه يعني يجهز صدقته عنده ثم يوصلها لصاحبها ماذا يوم بعد صلاة الفجر مباشرة وذلك الأمر واسع بإذن الله عز وجل ليس هناك كلفة كما قلنا ومن خاف أن يقدمها قبل ذلك لكن الإنسان يتحرى ولو وكل فقد خرج من عهده لو وكل إنسانا أمينا فإنه قد خرج من عهدة هذه الزكاة ولكن كما قلنا يتحرى الإنسان ويعطيها المساكين بعض الناس قد ضحى في غير موضعها لا بد أن تعطى للمساكين أو الفقراء للمسكين إذا ذكر دخل فيه الفقير كما إذا ذكر الفقير دخل فيه المسكين هذه خاصة المساكين لا تعطى لابن السبيل ولا تعطى كذلك للعاملين عليها ولا للمؤلفة قلوبهم ولا غير ذلك الصناف الثمانية هؤلاء في الزكاة الأموال ونحوها أما زكاة الفطر فهي للمساكين فقط
تخرج يعني يوم العيد كما تقدم أو تخرج قبلها بيوم أو يومين، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. يعني هل يقصد يعني لا يوجد هناك عامل الزكاة في زكاة الفطر واحد يخرج إلى فقراء مباشرة؟ نعم يخرج، نعم نعم يخرج، وهذا أصل. لكن المعروف أن أكثر العاملين على الزكاة يخرجون في زكوات الأموال وزكوات المواشي وزكوات الحبوب والثمار، أما هذه فالإنسان صاع يستطيع أن يتصرف بإذن الله عز وجل ويوصلها إلى المستحقين. نعم. Baik. Masalah menyampaikan zakat kepada orang fakir sebelum daripada solat hari raya, sebelum daripada solat hari raya. Asalnya solat zakatul fitr adalah zakat yang wajib ke atas semua orang, dan bagaimana dia boleh disampaikan? Pertama sekali soal asnaf yang menerima zakat fitrah ini bukan seperti zakat harta yang biasa, bukan lapan Ibnu Sabil, Amil, itu tak termasuk. Yang itu adalah khas untuk orang-orang fakir dan juga miskin. Karena itu pada zaman dulu dia bukan kata bagi Amil yang menghimpunkan dia kemudian pergi bagi, tak. Tapi pada hari itu dia beli zakat tersebut kemudian dia bagi tu kepada orang fakir miskin. Dan itulah yang berlaku sampai sekarang ni pun. Kalau anda boleh tambah sikit pada penerangan Syekh, kalau kami duduk di Mekah dulu, keluar masjid itu memang ramai orang miskin, memang dia tunggu zakat fitrah pada malam raya ni. Orang miskin akan keluar ramai-ramai, mereka tunggu orang untuk bagi zakat fitrah. Jadi lepas raya pun mereka tunggu, tidak ada masalah, kerana mereka tahu di mana tempat kita nak bayar dan mana tempat dia yang untuk dibayar. Nah. Ada lagi? Soal. Dia tanya soal di Malaysia kita ni bayar dengan duit tak bayar dengan makanan, apa hukumnya? النقود لا يصح يا اخوان، النقود لا يصح، وقد كانت النقود موجوده في زمن النبي عليه الصلاه والسلام، موجود الدرهم والدينار، ولو كان يجزى لاخبر عليه الصلاه والسلام، وهو انصح الناس عليه الصلاه والسلام وافصح الناس. قال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاه الفطر صاعا من بر، صاعا من تمر، صاعا من شعير على الصغير والكبير الى اخر الحديث. صحيح صحيح، ولم يقل فرضها نقودا. اذا يا اخوان يعني هي تخرج كما أمر بها النبي عليه الصلاة والسلام طعاما يؤكل، ولا تخرج نقودا. فمن أخرج نقودا فإنه خالف الصواب. كان قال بعض هذه المسألة بعض العلماء المعتبرين المحققين كشيخ الإسلام والإمام أبي حنيفة قبل ذلك وبعض الأئمة تكلم إذا احتاج للنقود، لكن النص واضح وصريح، فإن النبي عليه الصلاة والسلام فرضها صاعا من تمر، إذا النبي ذكر الطعام، والنقود كانت موجودة في زمنه، ولو كان يجزى أبانه عليه الصلاة والسلام لأمته في ذلك. نعم. Baik. Soalan bayar zakat guna duit ataupun dengan makanan, nas yang ada jelas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan bayar zakat fitrah dengan makanan, dengan makanan. Dan kalau kita perhatikan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, duit bukan tak ada, ada dinar, ada dirham, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap mengatakan bahawa zakat fitrah itu dengan makanan. Jadi itulah yang ada dalam hadis dan itulah yang patut kita dahulukan, dan kita mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam membayarnya menggunakan makanan. Nas yang asal begitu. Walaupun ada sebahagian daripada ulama yang mengatakan bahawa boleh dibenarkan seperti Syekhul Islam Ibnu Taimiyah dan juga Imam Abu Hanifah sebelum daripadanya mengatakan boleh, tetapi kalau kita nak kembali kepada sunnah yang sahih, nas yang sahih bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dikeluarkan zakat fitrah ini dengan makanan. Dengan makanan. Siapa yang mengeluarkan dengan makanan itu lebih afdal, dan siapa yang dia telah bersalahan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam, sallallahu wasallam wa barakallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Syukran jazilan, nashkurukum syekh ala kalamikum wa tawjihatikum ilaina. La'alla Allah subhanahu wa ta'ala yanfa'na bina wa yanfa' bikum ummatul Islam wa jami'il muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.